然后热一天30度，我不知道，喜欢。啊？脚踝跑，我会觉得很生气的，啊？不是草，什么？太过聪明了，太过聪明了。烟火线。线 BG66，有啊。我这边是容易断的，不要用花皮 max，这样你可以你钱包大出血。我这边是30多40块吧，现在，嗯，我马六甲还有30多块皮 max。哦，这边是更加的，它 control 比较好，它一系是一样66，把 ultimax 它比较 control 是比较好，你不用那个老皮 max 很容易断，对对对啊！血流水就好，ultimax 很容易断啊，我绑26。我打不走这么高，看个人的啦，看你怎么打。不要 Ultimax 很麻烦，绑到我怕 Ultimax 这样。这边200多块，200多，因为算少，因为我没有，有中间它没有这么多嘛。我开2架嘛，3架为数，我可以开。啊，下午的时候只有两个也是一样的。270多了，All right，把它什么？来，我们看一下它的范文啊，我们看一下它的什么，M，其中两段下，啊，对对对，看我们讲格雷的版本，看它的开头啊，他讲自从我们独立之后啊，世界一直没加班，哥们的答案啊。Telah mencapai berbagai pengeluaran barangan sendiri. Jadi, ini juga boleh belajar. Sejak negara mencapai kemerdekaan, sejak kita berdiri, kita sudah memproduksi berbagai macam produk. Contohnya, tempatan seperti Proton telah nama bertapak di Malaysia. Apa itu bertapak? Bertapak itu berada di negara kita. Berada di 啊，我打败你们一下，踏在我们的马来西亚的意思。OK，虽然不是打败的，或者是你可以换成什么字，wujud 也是可以。啊，不打败或者是 wujud 啊，你们一下，所以可以学一个那么打败啦。Barangan keluaran tempatan ini sudah setanding dengan produk luar negara luar. Namun, 但是 sikap rakyat Malaysia memandang tinggi barangan keluaran tempatan masih rendah. 啊，我们对我们的这个本地产品啊，看不起了，还是看不起。So barangan import terus menjadi pilihan di hati. Mengapa rakyat negara tidak sanggup menyokong produk buatan negara sendiri? Tegasnya, ah, berbagai cara perlu dilaksanakan agar barangan buatan Malaysia terus dibeli oleh rakyat. 学起来这句话，多读，你就可以把它运用在其他的港湾里面，这些字。是换掉它的那个主题吧吗？The gas 你要不把该啊，这些后面你就换成你的感恩了，你所看到的感恩。看到 usaha yang paling dominan，看到没有？dominan 这没是 dominan，在我们的还是英文字来的 dominan。嗯，dominan 就是最优势的意思啊。没有，让我们有我们的。dominant 的这个 gene，哎，recessive 跟 dominant 吗？So dominant 的是 U，哎，就是，这个也是可以学起来。dominant，usaha yang paling dominant，cara yang paling dominant，langkah yang paling dominant。你不要用 pertama 啊，很显了，对不对？嗯，学起来这个字。Ialah mentality dan sikap negara kita。Untuk beralih kepada barangan tempatan harus ditransformasikan. Ayo 用这个字哦。我们讲 harus ditukarkan，你不要用 tukar 啦，你用 transformasi。哎，所以感觉你写作文的时候啊，你写这个字的时候，你想，哎，有什么字可以取代 tukar？For example，哎，tukar 就是 transform，变其他字，有趣一点。So hal ini perlu dilakukan kerana rakyat Malaysia terlalu mengagungkan
jenama dan barang dari luar negara. Dengan itu, pengguna dan rakyat perlu diberi maklumat tentang kelebihan barangan buatan Malaysia. So, I'll give you 他们更多这个资讯呢，关于买本地产品的好处。然后，penerangan ini sudah pasti dapat mengikis sikap prejudis terhadap barang tempatan. Okay, 这个可以消除我们对这个本地产品的这个偏见。Impactnya 就是我们的 kesannya 啦。Produk lebih berkualiti, berdaya saing dapat dihasilkan. Yang paling penting, kita dapat mengelakkan pengaliran keluar wang negara. Hakikatnya, ingat sebelum kena, jimat sebelum habis dapat diterapkan dalam hati rakyat Malaysia. 这个是讲说我们要节俭啦，以便呢我们不用购买太多国外的产品，让我们的钱流入到国外。所以这种ungkapan要有也是没有关系啦，你可以写的话就写咯，写不出的话就 ignore 掉这种句话。OK，然后usaha yang kedua 是什么？你看。media masalah mesti memperkenalkan jisau kelebihan barang tempatan. Hal ini kerana media masa merupakan satu medium yang signifikan dalam mempengaruhi pemikiran orang ramai. So dengan adanya iklan yang menarik di televisyen dan radio, so kita guna iklan jauh mah advertisement, jadi ni de guang gao, iklan jauh guang gao. Yang menarik 是有趣的广告呢，在 television 啊，或是 radio 啦，maka rakyat dapat 或是 akan memberi sokongan dalam pemberian barangan buatan Malaysia。所以我们讲，我们马来西亚的这个广告哦，应该要学泰国这样。你有看过泰国的广告吗？泰国的产品的广告，你去 YouTube 你去打advertisement Thailand advertisement，然后很多泰国很有趣的广告，很搞笑的他们的广告，很有创意性啦。哎，能够让你更有这个记忆啊，去购买这产品，所以我觉得我们应该要学他们一下了啊，学他的版本，就是叫你跟他一模一样。对，那个风扇的，我觉得一个，我记得有一个风扇的，那个王啊，有一个王爷扇风，然后还是觉得很热，然后他叫他扇快一点，扇，那个宫女嘴巴吐烟，然后另外一个大臣讲，他介绍一个风扇，一开那个王妃掉。哦，就是说这个风很大咯，啊，它是有个很创意的这种手法啦，是不是有趣？够他出来放个牌子出来，购买这个产品，对不对啊？泰国产品啊，but at least 你有吸引人家去看吗？对不对？最主要你要吸引人去看，所以一定要有一种 Menarik 的这个television 啊，advertisement 在 television 或是 radio。So media masa wajar, kan mesti menerang kebaikan lah barangan buatan Malaysia melalui, kau jangan lah, internet, khabar, media masa, tu lah. So impactnya, barangan buatan Malaysia menarik minat orang ramai, terutamanya, golongan remaja untuk membeli. So tegasnya, peranan media amat penting lah kerana mata pena lah, lebih tajam daripada mata kuda. Okay, nanti 3个. 看一下这一句话，我们看这个 campaign 的。So usaha yang ketiga ialah kerajaan haruslah menjalankan carnival beli belah peringkat kebangsaan. So carnival yang dikatakan diadakan akan memberi peluang kepada pelancong asing dan pengguna mempunyai pelbagai pilihan. So 它给我们的本地人、消费者跟游客呢更多的这个选择啦，更多的福利。So reason why we do，因此呢。这些大的这些 shopping mall 呢，必须要举办啦，jualan mega 啦，atau jualan murah tentang barangan Malaysia secara besar-besaran. So seterusnya, barangan Malaysia akan ditawarkan potongan harga yang istimewa dari setiap pembelian. So, 这个 tindakan ini dapat menggalaklah pelancong asing pengguna tempatan untuk membeli barangan Malaysia. So, jelaslah bahawa kata orang tua-tua, ini adalah peribahasa dalam bahasa. Jelaslah kata orang tua-tua, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Jadi, jika anda ingin perlu dijadikan pegangan. So, menjadi keyakinan kita. Alright. Kemudian,
Sudah terang lagi bersuluh是什么意思？这个也是一个 peribahasa。Sudah terang 已经很亮了，然后你还在这个什么？你 bersuluh 是你在开手电筒啦、啊，就是说，已经知道的事，就是大家已经知道的事情。Sudah terang lagi bersuluh，bersuluh 这个字啊，我写在这里，就是说明知故问也是可以啦，或者是。已经已经知道的是，苏丹德让来给的时候吧，好了，我说不需要再问了，你知道事情还要问啊？巴尔马是苏丹不愿意那么养生地理了。Tersendiri untuk kegunaan dan di dalam dan di luar negara. So, woman bishu, no? Kita perlu bergantung bahu. Sebagai awal dengan tebing dan turut berbangga dengan barang Malaysia yang bermutu tinggi. So, akan jarak zihau lah. Okay, sesungguhnya, barangan Malaysia dapat bersaing menembusi pasaran antarabangsa. Agar dapat berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah. 诶，怎么他没有写到那个 Merenchak 跟 Economy 的？看下那个范文件，这个为什么我没看到啊？有吗？有在我句子里面吗？还是我没读到？他没有写到哦。你看这段里面，他的 impact 呀，他只是讲到鼓励更多的消费者跟旅客购买我们的产品吗？可是他少了那一句，他有时放着他会 miss 掉一些东西，他没捡到。我的发哈，也很简单啊，这个人啊，来，现在我不要你们写作文哦，没有没有，我要你们使用这些字，刚才我讲的道具。造句哦，我有15分钟。OK，第一个是 Meran shotgun。道具。Yes，第二个是 transformacy。什么叫不能拆高？我不是写了，他让什么东西过？通常 Meranjat 干什么东西？Yes，通常都是 economy 的经济，他让经济更加的活跃。什么东西？什么东西？做什么东西？他可以。让我们国家的经济更加的活跃。economy 然后那个叫什么？不然这个是动词，你来可以写三样不然这个。来写两个网课同学，你们写在一个 chat room 给我啊，写在 chat room 这里，或者是你 WhatsApp 我也是可以啦，你们看你们两个都可以，看你们的喜欢。去吧，如果不给答案，你。Transformacy，哦，嗯，快乐是一个名词，但是不活跃。快乐是哪个？Transformacy 上面讲哪个句子？啊，我想问，啊。为什么我们这个不能用？
本地人叫什么？本地人哎呀，等巴旦啊！啊？哎呀，等巴旦，传说嘛是呀、啊，等巴旦。OK，传说吗？咦，想到吗？传说吗？我想到一个句子老师，那个传说吗？是有可以加英国汉的吗？不可以。我们再不就是有意思。活跃，还让他更加的 active 啊。对哟，又想到一个传统网接机。Veran Chakan Economy 啊，什么东西能够 Veran Chakan Economy 的啊？那个利息的物价，啊，没有啊。运动员在干 economy 呢？经济哦，运动员经济啊，不逻辑啊。明天。或是你刚讲我们，我们可以讲了，本地的国，本地的商人被鼓励去生产更多有竞争能力的物品，以便能够让我们的经济更加活跃。啊！有人先给我聊，看一下，一阵的乱的嘎的。给啊，伊登林的，你听一下他讲的啊，他伊登林的，他的哎呀是 industry 不能中啊。那个人，OK，少了一个字啊，那个人啊，我们国家的 industry 本来就这样啊，加一个那个人，mempunyai potensi yang besar untuk meningkatkan ekonomi 那个人，OK bagus。他讲到我们的这个旅游业呢，有很大的潜能，能够让我们国家的经济变得更活跃，bagus。哎呀，Amy，大家说噶，传说嘛是呢，哇哦，班将呀。Di bawah pemerintahan Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, negara Malaysia telah transformasi. Telah semua transformasi menjadi negara yang paling maju di dunia. Yang paling maju di dunia. Di best di dunia dah paling maju menjadi negara yang maju je ha. Kita bukan paling maju di dunia. Salah. Jangan buat bukan benar benar. Negara telah melalui, okay, 少了一个字，telah melalui transformasi. Okay, di bawah pemerintahan Tun Dr. Mahathir, negara Malaysia telah melalui transformasi sehingga menjadi negara yang maju. Okay, kita tahu tak? Telah melalui transformasi sehingga menjadi negara yang maju. 我们不是听negara 他yang 怎么maju，样？啊，那个就很夸张了。什么事？生意人，两个，usahawan 是企业家，生意人叫本两个，本两个，本两个。
这样子的话，我们就。一个句子是什么？整个句子，我想想。啊？等一下，等一下，什么？我没记得什么东西，我没给。你看网站。对，Marancha，但是死活跃，什么东西可以死，紧急活跃？啊，Transform AC，我可以给你们。如果想不到的话，我给你一个程度。OK，歌希多半。歌希多半，Rakyat negara menjadi semakin baik. So, ini kita harus lihat kehidupan rakyat menjadi negara menjadi semakin baik setelah kerajaan after 我们的政府什么melakukan transformasi. Transformasi 什么？terhadap sehingga pembangunan negara. So, 还是说人民的生活呢变得越来越好。当后是等到是之后啊，我们的政府进行了这个改变，在我们的国家的发展。apabila 是当哦，当它是 apabila 是你在那个时候那一刻，哇，马上做马上变咩？不可能嘛，是我们讲后啦，是等到是之后 after that 的意思。不然查看，来来，你们小的可以给我看吗？digalakkan supaya supaya 什么？supaya mengeluarkan barangan yang berdaya saing ke luar negara bagi merancangkan ekonomi negara. Okay. 我讲一次吧，我忘记了，快写啊。好吧，merancangkan 的话，我要抄伊登的，把什么伊登写的吗？Industry pelancongan negara mempunyai potensi yang tinggi untuk merancangkan ekonomi negara. Okay, how? Kita tahu, kau ni tahu lah. Tahu, bukan Salina. 啊，你看看你想改啊，你换成 industry 什么，换别的了啊。超正。industry 什么？还有什么 industry？industry 什么东西？可以换成 industry pertanian，industry 多少？或者是你写中小企业叫什么？啊？PK 中小企业，就是比较小型跟中型的企业，也这样。企业制造业工厂啊这些啊，还有吗？Perusahaan kecil dan sederhana，你可以换成这个啦。kecil dan sederhana. Ini industri ya ke ini industri perusahaan kecil dan sederhana. So, ini kai, 参考我的了，参考我的。
就是我们的 PKS 啊，它有时候我们在你们的书上呢，它会写 PKS 的 PKS。哎，我们给你 potential 的定义啦。OK，好，一旦你想好，你可以不出来呀。哎，那些人的那网课我没看到的，我呀，你写的不对。都好的，我。好的，economy 的好的。我的 chat room 我 load 不到嘞。如果你们写在 chat room，我说我看不到，sorry 啊，这边写 loading 哦。appear 一点。哇。啊哈。啊，你不会抄我的就好了。妈不，那你连抄我都得抄错，喂，不搞错。我笔有时候没有印了。什么有管有没有印？明明就是抄错了。OK，哎，来，网课同学好没有？你们写不到的话，你抄我的啦啊。OK，我可以加一个字。好的，就 OK 了。乌沙，mem promo C OK 了，你都 OK 了。Barangan Malaysia boleh merancangkan ekonomi promosi usaha promosi 什么 membeli 购买 Barangan Malaysia boleh merancangkan ekonomi negara，这样子 OK 啦。Kerjaya raya menjadi semakin baik。哎，OK，网课都写不写了，你就可以把书来了啊。你们就可以下课了。如果你这个来班上还有3个人，好了吗？我看一看你们的进度，错没关系，我可以改改。三国林，上面这个，你刚刚运动没话干？我看 Korean 的先生啥？Pembelian barangan tempatan dapat menyokong negara serta merancangkan menyokong Karina menyokong pembangunan negara. Cari kata pembangunan negara serta merancangkan ekonomi. Okay, ah. Kau mesti perlu syarat negara lah. Bagi你很厉害哦，你把别人啊钥匙不上吊，你把厉害。句子是跟我一样，自己把它改一改罢了啊。In negara boleh meningkatkan perdagangan antara negara untuk merancangkan ni, saya salah. Negara boleh meningkatkan TBT. Okay, perdagangan antara negara untuk merancangkan ekonomi negara. Kemana okay, semakin, jadi semakin baik setelah kerajaan melakukan solusi. Eh, goyang dah. Kita untuk merancang ekonomi negara mesti menyokong. Eh, ingat semua. Kita mesti menyokong semua. Barangan buatan negara bagi merancangkan ekonomi negara. Ini cucu. Okay. Kita biasa mesti menyokong barangan buatan Malaysia. Dan kemudian ini. 哎，一样的。Right, see you, bye bye.